So yeah, One Piece chapter 1027 Bagi aku another great chapter Mungkin chapter ni tak adalah banyak fight scene sangat Kecuali a few page yang terakhir tu Which involving Zoro versus King punya battle Tapi awal-awal chapter ni pun kita dapat banyak lah juga New information in which kita akan merungkai and sembang lah lagi tapi sebelum aku start aku punya video Aku just nak berterima kasih lah dekat semua orang yang support aku Sampai aku dah reach 2k followers Alhamdulillah bagi aku tu memang satu achievement yang hebat lah untuk diri aku. And aku takkan boleh achieve tanpa bantuan hampa semua. InsyaAllah aku akan sentiasa improve aku punya content and sentiasa bagi content yang akan memuaskan hati hampa semua. And by the way For those yang selalu Duk komen kat aku kan Weh bang Rambut awak serabut sangat Nak cuba sikat sikit Apa semua tu kan ha, nah Aku dah kutir rambut aku pendek punya. Aku potong pendek Sebab nanti aku pun Nak kena balik kampus kat ni So tak tahu macam mana aku nak buat video YouTube kat kampus nanti But Yang tu nanti lah Kita sembang lain So ya Jomlah sambung dekat chapter 1027 punya review ni So, chapter ni bermula dengan pemandangan daripada Onigashima Yang kita boleh nampak lah dekat langit tu Awan dia terbelah luar And Nekomashi pun duk pelik lah bila tengok suasana yang berlaku ni. Dia macam pelik. Dah kenapa awan tiba-tiba terbelah dua and bulan mengambang suddenly boleh timbul semula. So macam kita semua tahu lah benda ni berlaku sebab Luffy dan Kaido mereka clash each other menggunakan advance conqueror haki. Dan dalam cerita ni juga kita boleh nampak a closer look di mana masa Luffy tengah tumbuk and Kaido menggunakan dia punya club tu. Serangan mereka tak sentuh each other which is memang sebiji sama macam Whitebeard versus Roger punya fight. And then on the next panel kita boleh nampak yang daripada dalam istana Onigashima tu kita boleh nampak yang orang bawah Kaido macam dok komplain. Uish, benda apa yang bergegak ni kan? Pasal kita boleh nampak ada macam batu-batu duk jatuh-jatuh apa semua. So kemungkinan besar benda ni berlaku sebab Luffy dan Kaido depa clash each other. So ya, yeah, nampak gayanya bila Luffy dan Kaido clash each other menggunakan advance conqueror haki tu, benda tu bukan sahaja membelah langit kepada dua, But at the same time Dia macam bagi Onigashima Macam ada Mini gempa bumi gitu kan Sebab, sebab orang bawah Hankai Duduk komplain kata Ada gegaran So yeah That was a quite strong punch jugalah kan <laughs> Sebab boleh buat macam Gempa bumi gitu And then kita adalah Satu scene di mana Luffy Dia panggil Yamato And dia cakap dekat Yamato Weh Yamato Hang pi tolong sahab. Si ulang penakut dekat belakang eh In which dia memang duk kutuk Momonosuke lah time ni Lepas tu kita nampak lah Momo pun dia marahlah lah balik dekat Luffy Sebab Luffy duk kutuk dah Lepas tu Luffy pun dia marahlah lah balik dekat si Momo ni So ya yeah, aku actually suka gila Luffy dengan Momo Nusuke punya chemistry ni Mereka macam ada more dynamic interaction tau Mereka pun dua memang dah nampak macam dua adik beradik So mereka selalu duk gaduh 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 Tapi kita tahu Luffy ni dia macam big brother lah tu Momo Nusuke Sebab dia lah semua yang sentiasa guide Momo And dia lah yang macam duk memberi pengajaran dekat Momonosuke Pengajaran in a very hard way lah Sebab Luffy kan memang kasar gila dengan Momonosuke Which actually aku rasa memang something yang bagus lah Sebab Momonosuke ni Dia kan anak kepada Shogun So orang-orang Link tu macam Kinemon apa semua Dia pun macam layan dia dengan baik lah sebab ya, dia pun macam kena respect Dia ni bakal kepada next shogun Tapi macam Luffy, dia tak kisah Dia nak cakap apa, dia cakap je kat Momo So ya, Luffy memang is the best person lah Untuk guide Momo Nusuki Dia memang kasar and dia straight to the point Cakap tu apa yang dia rasa And also kita ada juga satu scene Di mana Yamato, dia macam perasan Kepala dia dah berdarah Dan Yamato sendiri pun cakap lah Oh, benda ni mesti berlaku sebab Serangan tanda bagua Kaido So nampak gayanya serangan Kaido tu memang memberi satu kecederaan yang teruk lah dekat Yamato And kemungkinan besar in a few next chapter Yamato mungkin akan menjadi makin lemah sebab kecederaan yang dia alami So daripada panel ni kita boleh nampak lah yang Yamato memang dia suffer a serious injury selepas dia bertarung dengan Kaido Sebab sebelum ni memang banyak gilau One Piece fans macam ada concern yang Yamato ni dia macam terlalu kuat nak join Straw Hat Sebab memang semua orang tahu Ramai gila orang duk demand supaya Yamato jadi the 11th straw hat. Tapi at the same time, ramai juga emang One Piece fan. Mereka risau. Sebab Yamato ni macam terlalu kuat. Sebab dia boleh go one on one dengan Kaido. And dia boleh survive punya lama. Even certain people concern bahawa mungkin dia lebih kuat daripada Zoro. In which bagi aku macam, aku boleh faham lah kenapa orang cakap macam tu. Sebab Yes, Zoro boleh mencederakan Kaido but at the same time Yamato dia boleh go one on one dengan Kaido but yeah from this kita boleh nampak walaupun Yamato boleh one on one dengan Kaido punya lama but it turns out rupanya up selama ni dia memang mengalami kecederaan yang teruk so I guess panel ni macam menunjukkan jugalah oh Yamato ni tak adalah kuat gila sangat so dia sesuai lah nak join Straw Hat tak tahu lah tu just pendapat aku and then kita nampak satu scene di mana Kaido dia cubalah nak menyerang Momonosuke dan Yamato yang cuba nak larikan diri ni And then Luffy dengan hati keringnya Dia boleh guna kaki dia yang panjang tu And ikat kepala Kaido So disebabkan ini Momo dan Yamato pun berjaya lah escape And kita boleh nampak lah from this panel Yamato actually tengah duk mengajak Momo Nusuke Cara nak terbang And Yamato actually bagi kita more information In which Dia bagi tahu selama ni Kaido ataupun Naga lah in general Depo actually bukannya terbang pun But instead Depo boleh cipta macam satu awan In which dia panggil flame cloud And apa yang Naga ni buat Dia cuma berpegang kepada flame cloud tersebut And disebabkan itu dia nampak lah macam mereka tengah terbang Padahal tak, mereka hanya berpegang dekat flame cloud yang mereka cipta tu So Momo bila tahu pasal informasi ni Dia pun berjaya lah juga terbang And then time Yamato dengan Momo do terbang tu Mereka boleh nampak lah dekat bawah Onigashima tu Pulau Onigashima yang tengah terapung tu Dia dah macam tak stabil Kita boleh nampak banyak batu-batu yang tengah jatuh daripada Onigashima So Yamato nampak ni dia macam terkejut And dia cakap Kemungkinan besar benda ni berlaku Sebab Kaido dah semakin lemah sekarang Haa finally ada lah juga A sign di mana Kaido memang dah semakin lemah Sebab selama ni kan macam aku pernah mention Kaido dia dah fight dengan 16 orang dekat Onigashima And dia masih lagi boleh berdiri And boleh relax, boleh senyum-senyum So yeah, finally dalam chapter ni Kita boleh nampak lah juga Setelah dia mengalami pelbagai kecederaan Melalui 16 orang yang dia fight tu Rupa-rupanya dia memang makin lemah lah juga But still dia masih lagi kuat lah Sebab dia boleh fight dengan Luffy macam tu kan And then kita juga nampak lah yang sekarang ni Onigashima yang tengah terapung Memang dekat gila dah nak sampai dekat Wano So mau tak mau Sekarang ni memang tak ada cara lain dah Hanya Momonosuke saja yang boleh menghalang benda ni Sebab apa? Sebab Momonosuke pun boleh cipta juga Flame Cloud Which is Flame Cloud yang sama seperti Kaido buat Untuk mengangkat Onigashima So Yamato pun suggest lah Si Momo ni Menggunakan flame cloud tersebut Untuk support Onigashima And halang daripada dia pergi dekat Wano And Yamato pun keep on explain lah Dekat Onigashima ni Dia macam ada banyak gilau Gun powder banyak Bahan-bahan berapi Bahan-bahan yang boleh meletup So basically sekarang ni Onigashima ni dia macam A giant bomb Yang tengah terapung And even if Onigashima jatuh Dekat tepi Wano pun Letupan tu pun boleh menghancurkan Wano So ya yeah, benda tu tak semestinya kena jatuh exactly atas Wano je untuk menghancurkan Wano. But instead kalau jatuh kat tepi pun memang dah boleh menghancurkan Wano juga. So sekarang ni memang Momonosuke okay lah yang bertanggungjawab untuk menghalang Onigashima daripada jatuh dekat Wano since dia je yang macam ada kemampuan untuk menghalang tersebut. Plus Luffy pula sekarang tengah busy fight dengan Kaido. So I guess benda ni dia jadi macam ticking time bomb punya situation lah. Which Situation yang lebih kurang sama Macam dekat dress rosa Kan ada time yang birdcage dah hampir dekat tu So ya yeah, nanti kita boleh nampak lah Memusuki orang yang akan menghalang Daripada Onigashima jatuh Okay. dan kita kat dekat live floor Dan kita nampak lah Pertarungan dia antara Zoro versus King So dekat live floor ni kita boleh nampak yang King dia macam tengah on rampage tau Dia menyerang je semua orang Tak kisahlah orang bawahan Kaido ke Si Alliance Samurai ke Semua kena serang juga Macam kita nampak dalam panel ni And dekat sini kita boleh nampak lah yang Zoro dia melambung Joh gila setelah dia kena serangan daripada King And nasib baik time ni Frankie ada and sambut lah Zoro daripada melambung lebih Joh Dan dekat panel ni kita boleh nampak King telah menggunakan dia punya hybrid form Although dia pun tak mention lah yang itu sebenarnya hybrid form Tapi kita boleh nampak lah tangan dia pun dah nampak macam sayap Dan kepala dia pun ada macam Theranodon punya kepala So yeah ini memang definitely King punya hybrid form Okay Dan kita nampak Orang-orang bawahan Kaido Dia pun macam duk cakap lah Yang selama ni Tak pernah ada orang lagi Yang berjaya koyakkan toping yang ada Dekat muka King ni Tapi Zoro somehow Masa dia tengah fight tu Dia berjaya lah Koyakkan toping yang ada Dekat muka King tu So disebabkan ini Memang King tengah marah gila lah. Dia punya marah tu Sampaikan bila Queen bagi tahu dekat dia Weh Hang serang tu Hampir kena aku Lepas tu King boleh je balas Ha, nasib baiklah serangan aku tak kena tengkok hang. Ha, ha. Queen pun terkejut dengan jawapan King So nampak gaya memang King sangatlah nak sorok muka dia The same way macam mana kata nak sorok dia punya mulut And coincidentally dua-dua tu merupakan first commander So aku tak tahu lah tapi aku kuris juga nak tahu Kenapa King nak sorok sangat muka dia So kat panel ni kita nampak lah a closer look Dekat King punya hybrid form And King dengan marahnya Dia keep on charge and attack towards Zoro Dia pun serang lah Zoro dengan attack yang bernama Tangkyu Don So Zoro pun bagi si Frankie. Frankie hang pergi larikan diri biar aku settle dengan dia ni. So Zoro pun guna kala attack yang bernama Santoryu ataupun Three Sword Style and digunakan attack yang bernama Ultra Divine Red Bow Tiger Hunt untuk counter serangan King tersebut. Tapi kan serangan King memang jauh lebih kuat daripada serangan Zoro sebab macam boleh nampak Zoro punya serangan nak counter King tu macam tak memberi kesan pun. Sebab Zoro sekarang Dia dah melambung punya laju Sehingga kan dia hampir nak jatuh Daripada pulau Onigashima And then Zoro yang nak terjatuh ni Dia macam dia macam guna satu attack And aku rasa ni attack bawah Attack ni bernama Two Sword Style Clear Lance And daripada panel yang kecil ni apa boleh nampak Dia macam dekat tengah-tengah udara tu Tiba-tiba dia macam boleh melompat balik naik atas Which is serangan yang hampir similar Macam Sanji punya Skywalk So yeah aku tak tahu serangan ni macam mana boleh berlaku But somehow serangan ni memang lebih kurang sama lah Macam Sanji punya Skywalk So, daripada panel ni, kita boleh nampak lah Zoro dengan selamatnya berjaya landing balik dekat atas pulau ni, And dekat panel yang terakhir di dalam chapter kali ni, kita boleh nampak close-up view dekat muka King in which dekat dia punya topeng tu sekarang rada terkoyak sikit. And daripada koyakkan tersebut, kita boleh nampak lah dia macam ada rambut and jenis rambut orang sikat ke belakang. Tapi daripada kesan koyakkan ni, memang nothing much sangat lah kita boleh merungkai kan. So ya yeah, maka chapter 1027 pun berakhir dekat sini But then ada few thing yang aku nak semal sikit lah pasal chapter ni Which the first one ialah pasal rahsia di sebalik muka king tu So sekarang ni apa yang kita tahu King memang dia nak sangatlah sorok kor dia di sebalik topeng tersebut Sebab tu dia memang marah gila bila Zoro berjaya koyakkan topeng dia So now the real question is Kenapa king sangat malu nak tunjuk muka dia Adakah sebab dia ada muka yang hodoh Which aku tak tahulah but, tapi boleh jadi macam tu cumanya aku hope janganlah Oda buat King nak tutup muka dia je sebab dia rasa muka dia hodoh ke apa sebab benda ni dia akan jadi perkara yang berulang lah sebab sebelum ni pun case of Katakuri pun kita tahu Katakuri dia nak sorok dia punya mulut tu sebab mulut dia tu ada gigi macam plek-plek sikit pada orang lain kan so disebabkan itu dia macam segan nak tunjuk dia punya gigi so kalau Oda tiba-tiba buat King ni dia segan nak tunjuk muka dia sebab muka dia hodoh nampak macam berulang kan plus dah lah katakuri dan king dua-dua first commander so aku rasa mungkin ada sebab yang lain oh mungkin lah bukan sebab muka dia huduh but instead mungkin muka dia macam ada kesan paruk yang banyak ataupun mata sebelah dia buta ke apa And benda ni mungkin berlaku sebab dia pernah diseksa sebelum ni Macam kita tahu, King ni dia berasal daripada kaum Lunarian And kaum Lunarian sekarang semua dah hilang Tinggal dia seorang je So mungkin sebelum ni memang kaum-kaum Lunarian semua diseksa And somehow dia je yang survive So muka dia penuh lah dengan parut and so on So mungkin boleh jadi macam tu juga Oh mungkin lah, mungkin Ni teori lengau And teori ni aku dapat daripada Reddit And orang dekat Reddit ni dia macam mention What if bila topeng dekat muka King tu dah fully terkoyak, it was revealed yang sebenarnya King pun dia ada macam curly eyebrow. In which eyebrow yang berpusing sebiji sama macam Sanji. And then later on, mungkin it was revealed yang sebenarnya kaum Lunaria semua ada curly eyebrow. Test benda ni mungkin akan reveal juga bahawa sebenarnya Judge dia menggunakan DNA Lunaria and dia, dia implant dekat semua anak-anak dia tu disebabkan itu Semua anak-anak dia ada curly eyebrow Tapi mungkin Judge Dia expect juga yang Mungkin anak-anak dia Ada juga power untuk mengeluarkan api Macam kaum Lunaria But then it turns out Rupanya Sanji seorang saja Yang berjaya mengeluarkan api Thus benda ni bukanlah membuat Sanji As a failed experiment But instead Sanji merupakan the perfect Product of the experiment So yeah I mean That was an interesting theory jugalah Cuma ada flaws lah juga Pasal teori ni sebab If betul lah Judge memang nak Anak-anak dia ada power api macam Lunaria Dan kenapa dia macam tak mention langsung pasal ni Bila dia nampak Sanji menggunakan attack api tersebut kan So aku tak tahu lah ni just some Some interesting theory yang aku jumpa kat Reddit So aku just nak share lah juga And then another thing aku nak point out juga Kita boleh nampak Recent few chapters Pacing dia memang laju nak mampu <laughs> Banyak gila off screen punya fight Sebagai contoh Scene pertarungan Zoro versus King ni Nampak gaya memang duk berlaku secara off screen lah Apa? Later on we found out tiba-tiba King punya topeng dah terkoyak sikit Earth At some point dalam dia punya fight Mungkin Zoro berjaya lah Macam ambil dia punya pedang And sipi-sipi je nak kena kepala King Instead benda tu hanya mengoyakkan topeng King So ya yeah, tapi benda ni tak pernah ditunjukkan lah Di dalam manga Aku really hope anime nanti boleh expand lah fight scene yang ada dekat Onigashima. Sebab memang banyak fight dekat Onigashima ni yang berlaku secara off screen. Sebab kita nampak Oda memang betul-betul rushing gila dengan Onigashima. Aku really hope anime boleh tunjuk macam mana Zoro boleh koyakkan topeng dekat muka King And also dalam cerita ni kita tak nampak pun apa yang berlaku di antara pertarungan Queen versus Sanji. Kita just nampak Queen je. Tapi kita tak nampak Sanji. Agak-agak apa yang berlaku dekat Sanji Kita pun tak tahu lah So ya yeah, untuk next chapter Aku actually expect maybe Oda dia akan fokus jugalah dekat Zoro versus King Dan juga Sanji versus Queen And also mungkin Oda akan tunjuk juga kot Pasal apa yang berlaku dengan Law and Kid versus Big Mom sebab fight ni paling aku risau. Sebab Oda tak tunjuk langsung apa yang berlaku dekat fight ni. Tak silap, nanti Oda just reveal yang oh, depo dah menang pertarungan ni. Sebab, macam aku pernah mention dalam video yang lepas, Big Mom bukan an easy punya opponent even for someone macam Law dan Kit. So, kalaulah depo nak menang pertarungan tersebut, Oda mestilah macam kena spend time juga tunjuk yang depo ni punya lah struggle nak boleh kalahkan Big Mom. So, dia tak boleh habiskan pertarungan ni dengan beberapa chapter je. Unless, kalau Oda nak bagi cepat kan dia boleh aja tunjuk yang Big Mom dah berjaya kalahkan Law dan Kid ha, Kalau dia nak buat pengakhiran macam ni Memang boleh lah dia nak off screenkan all the fight And toy habis macam tu je But yeah aku tak tahu lah. tapi aku curious gila tentang apa yang berlaku Dengan pertarungan Law dan Kid versus Big Mom And actually kita ada je lagi pertarungan yang tak ditunjukkan lagi In which Gila versus Hawking Tapi kuasa fight ni pun akan jadi off screen juga Kita mungkin hanya akan nampak pengakhiran pertarungan tersebut So yeah hopefully next few chapter kita boleh dapat lah Betul-betul fokus untuk ketiga fight ni In which Sanji versus Queen Zoro versus King Dan juga Law dan Kid versus Big Mom So yeah itulah dah video untuk kali ni Chapter 1027 review Macam biasa kalau hampa suka video ni Silalah like And kalau hangpa tak subscribe lagi, sila subscribe sebab aku memang akan sangat menghargai subscribe-subscribe hangpa. -subscribe so ya yeah, dengan itu selamat tinggal anak kemas kalian.